Pengeksport tempatan yang berjaya menembusi pasaran ASEAN digesa berkongsi pengetahuan dengan syarikat lain bagi membolehkan mereka mencari peluang perniagaan di rantau itu. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad turut menyarankan agar syarikat swasta meningkatkan aktiviti promosi di ASEAN untuk membuka lebih banyak peluang perniagaan kepada usahawan tempatan. Kita mahu mereka ambil peranan. Bukan saja kerajaan, kerajaan ada peranan. Tapi kita tahun ini kita mahu lebih banyak program ini dilaksanakan oleh sektor swasta. Umpamanya tadi kita telah dapat persetujuan daripada AYE, Association of Young Entrepreneurs ASEAN. ASEAN Young Entrepreneurs Association, AYE. Malaysian Association of ASEAN. MAYE, Malaysian Association of Young Entrepreneurs. Mereka akan buat satu program ya, dan kita akan sokong dari belakang. Lah. Jelasnya, inisiatif ini juga selaras dengan langkah meningkatkan integrasi ASEAN sebagai satu komuniti ekonomi ASEAN AEC. Beliau bercakap pada sidang media sempena Hari Terbuka AEC 2016. Nilai keseluruhan perdagangan di rantau ASEAN mencecah $2.5 trilion pada tahun 2014. 24% daripada jumlah itu dijana perdagangan intra-ASEAN bernilai $608 bilion.